Hari ini, 4 negeri memulakan sesi persekolahan 2020. Di Kelantan, pelbagai gelagat dapat disaksikan menerusi hari pertama sesi persekolahan murid tahun 1 di SK Sri Kota di Kota Baru. Ini kerana masih ada dalam kalangan mereka yang menangis, takut, cemas walaupun dikelilingi rakan sebaya. Pagi dah. Bagaimanapun ada dalam kalangan mereka tampil ceria dan bersedia untuk menuntut ilmu. Nama apa? Adam. Adam bin. Tengah buat apa? Tengah buat apa tu? Tunggu. Best tak masuk sekolah? Best. Alisha. Aisyah bin. Binti Zulkifli. Bangun pagi pukul berapa? Bangun pagi tadi pukul berapa? 5. 5. Siapa mari datang? Amir. Best tak sekolah? Best. Hari ni buat apa? Hari ni buat apa ini? Sekolah. Sekolah. Buat bekal masa sekolah. Best tak? Best sebab apa? Sayang Amma. Tahu. Bagi ibu bapa, pendedahan awal di tadika dan prasekolah sebelum ini membantu anak-anak menyesuaikan diri lebih awal untuk menghadapi alam persekolahan di darjah 1. Hari ini tu nampak dia okeylah, tidaklah rasa macam nervous sangat. Lagipun saya tengok dalam kelas tu pun ada kawan-kawan dia masa tadika dulu. Jadi dia tidak rasa nampak macam pelik sangatlah dalam kelas. Anak rasa tak ada masalah sebab dia perasan ni tu. Macam minggu lepas saya mari pun saya tinggal pagar. Dia nampak sains-sains dia ramai, boleh masuk. Hari ni pun masuk kelas pun okeylah. Tak ada masalah. Bangun pagi tadi awal-awal tu bagi sarapan ke apalah biar dia semangat sikit nak pergi sekolah. Tu tengok tadi macam mana? Mana dia? Okey lah tu. Gaul dengan sains-sains tu. Seramai 114 murid tahun 1 di SK Sri Kota akan menjalani orientasi selama 2 minggu bermula hari ini dan mereka merupakan sebahagian daripada 811 pelajar yang memulakan sesi persekolahan hari ini di sekolah berkenaan.